Assalamualaikum and hi semua. So hari ni kita nak buat spicy tuna melt. Memang senang and bahan-bahan pun tak banyak. Okay, jom kita start. So first kita perlukan satu tin tuna. Make sure ambil yang betul-betul spicy, yang 5 cili ni. Tuangkan ke dalam mangkuk. Masukkan satu sudu mayonis. Masukkan setengah biji limau nipis. Kemudian kacau sehingga semuanya sebati. Okey, bila siap kita boleh ambil roti keping ni and letakkan tuna tu dekat atas roti. Okey, lepas dah siap letak tuna, kita boleh letakkan cheese mozzarella dekat atas tu. Sorry tak ada video, saya tak perasan. Kemudian kita boleh bakar dekat dalam air fryer. Kalau nak letak sos pun boleh, kalau tak nak pun tak apa. Okey, dia boleh bakar pada suhu 160 darjah Celsius selama 7 minit. And dah siap, macam ni lah rupa dia. Okey, senang je kan. Tengoklah cheese dia tu bila tarik, memang sedap gila, rasa pedas. Rasa pedas, rasa cheese tu semua memang sedap. You guys kena try, okay? Selamat cuba.